Selain Kuala Lumpur dan tiga daerah di Johor, 14 mukim di Besut, Terengganu turut dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan PKP berkuat kuasa hari ini. 100 pegawai dan anggota pelbagai agensi bertugas sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan di 14 mukim daerah Besut bermula hari ini hingga 20 Mei. Penugasan termasuk di tiga sekatan jalan raya, premis perniagaan dan 26 jalan tikus yang telah dikenal pasti. Ketua Polis Daerah Besut Superintendent Abdul Razak Mohamad berkata pihaknya akan memastikan tempoh PKP berjalan lancar. Masyarakat diharap dapat memberi kerjasama sebaiknya dengan mematuhi arahan yang dikeluarkan. Dan kita nasihat juga mereka yang terlalu lama, yang telah lama dapat kebenaran rentas daerah dan rentas negeri daripada balai polis yang berkenaan. Minta perbaharilah sebab sekarang ni kita bukan PKPP lagi, sudah PKP. Syarat-syarat dikenakan amat-amat berbeza. Beliau ditemui selepas melakukan tinjauan di SJR Tok Sabuh, Kuala Besut.